Be a medical issue. Miss Branson needs an MRI. Stroke on air? We showed the video to neurologist Jessie Weinberger. Is it possible she's having a stroke? She's definitely having. Experiences a stroke, and 1 out of every 6 people will have one at some point in their lives. Strokes deprive brain cells of oxygen and are one of the most common causes of death and a leading cause of preventable disability. When someone experiences a stroke, quick medical care is critical and can often help avoid permanent brain damage. But what causes strokes in the first place, and what can doctors do to treat them? The brain makes up just 2% of your body's mass, but consumes more than 20% of the oxygen in your blood. That oxygen is carried to the brain through a system of arteries. Carotid arteries supply the front of the brain, and vertebral arteries supply the back. These are connected to each other and divide into smaller and smaller vessels that get billions of neurons the oxygen they need. If the blood flow is interrupted, oxygen delivery stops and brain cells die. There are 2 ways this can happen. Hemorrhagic strokes are when a perforated vessel allows blood to leak out. But the more common type is the ischemic stroke, when a clot blocks a vessel and brings blood flow to a halt. Where do these clots come from? On rare occasions, a sudden change in heart rhythm prevents the upper chambers of the heart from contracting normally. This slows down blood flow, allowing platelets, clotting factors, and fibrin to stick together. The clot can be carried up towards the arteries and blood vessels supplying the brain, until it gets to one it can't squeeze through. This is called an embolism, and it cuts off the oxygen supply to all the cells downstream. The brain doesn't have pain receptors, so you can't feel the blockage itself. But oxygen deprivation slows brain function and can have sudden, noticeable effects. For example, if the affected area is responsible for speech, an individual's words may be slurred. If the stroke affects a part of the brain that controls muscle movement, it can cause weakness, often just on one side of the body. When this happens, the body will immediately try to compensate by diverting blood flow to the affected area, but this isn't a perfect solution. Eventually, the oxygen-deprived cells will start to die, leading to brain damage that may be severe or permanent. That's why it's important to get medical care as fast as possible. Nama saya Tuan Nurnadhira, binti Tuan Aznan. Saya berumur 27 dah tahun ni. Saya diserang strok semasa usia 23 tahun. Bermaksud 5 tahun lalu, iaitu saya kena tu 2017. Saya study culinary art pada tahun 2012 sehingga 2014. Dan selepas habis study, saya terus kerja di Cheras shop selama 2 tahun dan 2017 saya diserang stroke. Sebagai pesakit stroke, tidaklah mudah, tidaklah sukar apabila kita bersemangat. Dalam perjalanan stroke ni, kita ada up and down dia. Apabila up dia, kita happy lah, happy atas pencapaian yang kita capai. Down tu masa kita frust, tak capai lah. Cara saya untuk atasi masalah ini, saya akan cuba, apabila saya dapat pencapaian tu, saya akan tulis dekat dalam diary saya lah. Saya sebenarnya tak tahu masa bila saya sedar diri saya sakit. Yang saya tahu, saya sedar saya dah terlantar terbaring bahasa dekat ward dululah. Masa tu adalah hari ke-4 atau ke-5 saya sedar tu. 4 hari dalam ward tu saya tak sedar sebenarnya. Blur. Mak kata saya akan buka mata. Bila orang panggil saya buka mata. Dan bila saya, lepas tu saya tutup mata macam semula. Hampir setahun untuk saya berjalan tanpa support lah. Tanpa tongkat, tanpa orang teman. Yang menjaga saya selepas sakit, family saya.
Terutamanya mak lah. Mak daripada hari pertama saya jatuh tu, mak cari daripada pagi sampai ke pukul 7. Pukul 7 dapat panggilan, saya dekat hospital Selayang. Sehingga hari ni lah mak jaga saya. Selainnya kakak saya study di Pahang masa saya jatuh tu. Dia balik daripada Pahang, dia balik ke Selangor untuk jaga saya. Dia sebenarnya hampir nak quit sebab tengok keadaan saya yang perlu penjagaan 24 jam. Bila saya tahu macam tu, saya kata tak boleh, ni semua tak boleh, kena berdikari juga. Selainnya kawan saya lah yang jaga saya, kawan baik saya seorang ni, dia jaga saya kat ward. Sejarah stroke dalam keluarga saya ada. Nenek paling dekat dengan saya. Nenek kena 2014. Sebelum saya lah. Masa nenek kena tu saya masih study, muda lagi. So tak aware apa pasal penyakit ni. Saya ingat penyakit orang tua saja. Saya macam tu je lah. Sehingga 2017 saya kena. Barulah saya tahu penyakit ini apa. Baru saya teringat nenek pun kena. Barulah saya perhati nenek. Dah banyak bersembang lah dengan tentang apa yang nenek rasa, apa yang saya rasa. Saya sebagai stroke survivor berubah 360 darjah. Sebelum saya sakit, saya kerja daripada pagi sampai malam. Setiap hari macam tu. Lepas saya sakit, saya banyak duduk di rumah lah. Sebab saya tak mampu berjalan dengan tak bercakap pelat kan. Tapi selepas saya boleh bercakap dan berjalan slow-slow, saya jadi senang nak keluar. Keluarga ajak, kawan keluar ajak. Saya berani dah keluar dengan community, join community. Selainnya saya duduk kat rumah, saya tolong mak masak ke, exercise, jaga anak buah. Itu aktiviti saya untuk hidup selepas stroke ni. Cara nak duduk. Cara duduk. Okey, tangan kuat kena standby. Kita nak turun bawah, duduk. Kaki pengkok, depakan sikit Stokin tau. Baru cuba sifat. Okey. Nak turun. Bengkokkan kaki, tangan kuat, mendarat dulu bawah. Bila tangan kuat dah turun, kita posisi macam ni, baru letak punggung, baru dah bersila, baru dah ejak kaki kita. Okey, duduk dah. Rehat sekejap. Okey, dah. Lepas tu nak bangun. Bangun. First step dia kena keluarkan kaki lemah kita dulu. Kaki lemah keluar. Kalau tak ada nak keluar sendiri, kita adjust sendiri lah. Dia kena, kaki lemah kena setegak. Posisi sini. Kaki kuat kena macam ni. Ni kat bawah. Maksudnya ni kena tegak lah. Macam tu. Okey. Bila dah posisi pertama dah berjaya, lepas tu baru kita shift badan. Badan daripada kanan, daripada kuat, tolak ke belakang ke lemah. Macam ni. Bila posisi yang lemah dah straight macam ni, so dah betul lah. Ini dah step pertama. Yang kedua, kena adjust kaki kuat ni. Dah posisi, ni sakit tau. Mula-mula memang sakit. So, cuba praktis. Banyakkan duduk macam ni. Duduk antara sujud kan. Kemudian. Okey. Step kedua ke? Pertama ni. Ni step kedua. Step kedua betulkan ni. Okey. Pusing Okey. Yang ni. Yang ni. Asal dia macam ni kan. So, kita kena pusingkan dia macam ni. Bila kedudukan dia dah macam ni, yang ni step kedua kan. Okey, yang ni yang pertama tadi. Dah tegak. Yang ni dah ada. Dua-dua dah ada, kiri kanan. Dah macam ni dua-dua. Baru dah boleh start diri. Tangan kuat. Lantai, tolak. Macam tu. Okey, dah berdiri, dah tegak. Bila berdiri, kalau tak stabil, pegang something. Permulaan mungkin perlulah dinding ke meja ke kerusi ke kat sebelah. So pegang dulu. Nak standby diri kan. So bila dah tegak macam ni, okey lah.